kita pi Langkawi bagi contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pi Langkawi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pi Langkawi ni kita sedar ataupun tidak, kita telah menjejak satu tanah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang Allah Subhanahu wa taala telah pun mengembalikan balik ataupun memulihkan balik bumi Langkawi itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, selepas bumi itu telah pun jadi padang jarak, padang terkukur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Isunya apa? Isunya tentang sejarah mahsul. Pi Langkawi itu kena ambil iktibar tu. Langkawi dulu apa pun tak ada, padang jarak, padang terkukur, tanam apa pun tak jadi. Tapi alhamdulillah, pada zaman Tuan Mahathir, dari PM, zaman tu berakhir, orang panggil sumpahan mahsuri. Sebenarnya doa mahsuri. Doa mahsuri. Dia kena zalim. Dia kena zalim. Orang fitnah dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mahsuri ni satu perempuan yang salihah. Satu perempuan yang salihah. Dia abidah. Dia ahli ibadat. Dia seorang, dia satu orang perempuan yang baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi cerita tu panjang. Dia ni akhirnya dalam cerita tu dia difitnah. Telah berlaku sumbang pada sayyidina Muhammad dengan seseorang. Jadi pada ketika itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tindakan yang dikenakan pada dia ialah dia akan dibunuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia kena bunuh. Baik. Yang pertama sekali, masalahnya bila mana nak bila ditikam mahsyuri ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia takluk. Takluk ni bukan apa tu, karamah dia. Karamah mahsyuri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita tak boleh bayang macam mana kekuatan ibadat dia sehingga Allah kurniakan karamah kepada dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cumanya dalam cerita mahsuri ni banyak legenda. Dia banyak legenda. Jadi dalam legenda tu kata dia anak apa? Anak pandak maya. Anak pandak maya dengan apa nama mak dia? Ni legenda. Mahsuri ni sebenarnya dia anak raja. Dia keturunan baik, keturunan raja. Keturunan bangsawan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, Allahumma salli ala dia suami kepada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nama lupa nak kata. Suami nama Wan. Tadi demai apa dia hilang. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau tak salah ingat saya, kalau salah betul-betulkan. Demailah. Si suami dia ni, Allahumma salli ala sayyidina, dibunuh dalam perjalanan ke dalam perjalanan majlis raja di Kuala Kedah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi mahsuri ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila mana dia ni nak dibunuh tak masuk. Akhirnya dikata kalau nak bunuh juga, dia kata pakai kerih aku. Kerih hampa tak jalan. Pakai kerih aku. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Akhirnya maka dia dibunuh tu, dia mati dengan sebab dibunuh dengan kerih dia sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, kesimpulan dia kena zalim. Bila dia kena zalim, doa orang zalim tidak ada hijab di antara Allah dan dia. Nabi kata ittaqu da'watal mazlum fa innahu laisa bainahu wa bainallahi hijab. Takutlah kamu doa orang yang kena zalim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab tidak ada
Sebab di antara dia dan Allah tidak ada sebarang hijab. Tidak ada sebarang hijab. Sampai Allah Subhanahu Wa Taala menyambut doa orang yang kena zalim, kata Allah, la ansurannaka walau ba'da hin. Kata Allah, aku akan tolong hang walaupun ba'da hin, selepas beberapa masa. Walaupun lambat tapi tetap hang kena tolong. Tetap aku tolong hang. Maknanya orang yang zalim ni bila dia zalim orang, dia akan seronok, dia kena orang, dia tindih orang. Dia kata pula, tak ada apa pun. Allah bagi dia berpuas-puasan dengan kezaliman dia, sebab Allah nak hukum dia sekeras-kerasnya. Ambil, kata begitu. Padan hang kena. Jadi akhirnya dia wali-wali Allah ni jangan. Sebab tu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam takut darahnya menitis ke bumi. Nabi takut darahnya menitis ke bumi. Bila Nabi kita sallallahu alaihi wasallam suruh para sahabat duduk di atas bukit, dan Nabi kata jangan kamu turun daripada bukit, hatta sekalipun kamu akan disambar oleh burung yang besar, kata Rasulullah, jangan turun daripada bukit. Tapi selepas daripada beberapa saat, tentera musyrikin di bawah bukit kalah, turunlah orang daripada atas bukit untuk mengutip ghanimah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Khalid al-Walid yang masih belum Islam telah mengambil tempat orang atas bukit, langsung memanah turun, porak peranda, hancur tentera Islam. Saadah sinarlah. Nabi sendiri jatuh ke dalam lubang. Dan Nabi kita SAW terkena panah sampai pecah rahim Rasulullah. Tu darah Nabi keluar. Jadi bayangkan, panahan tu masuk ke dalam muka Rasulullah, panahan. Seorang sahabat Nabi radhiyallahu taala anhu, masallallahu alaihi wasallam Muhammad, bila mana nak tolong Nabi nak tarik keluar ni, dia tak sanggup menyakitkan Rasulullah. Sehingga Allah masallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia tarik panah terkeluar dengan gigi dia sendiri. Pasal apa? Tuan-tuan, bayangkan panahan tu, masallallahu alaihi wasallam, panah ni besi, no? Faham? Panah ni besi. Baik, panah ni besi. Bila masuk pada muka Rasulullah SAW Muhammad dan mengenap geraham, patah, Nabi kita patah geraham, sahabat ni dia tak mau Nabi sakit, melainkan dia nak cabut panah dalam yang menyucuk ke dalam muka Nabi SAW, dia pun maknanya masalah Sayyidina Muhammad, kalau kita tak baca, engkau sakit Rasulullah, aku pun sakit. Dia letakkan gigi dia, masalah Sayyidina Muhammad, tarik keluar panah tu. Jadi gigi dia pun patah. Allahu Akbar. Ini untuk Rasulullah. Nabi SAW, masalah Sayyidina Muhammad, takut sangat darah tu menitis ke bumi. Sebab Nabi SAW, sebab kekalahan yang berlaku tu ialah sebab sahabatnya. Kalau mereka patuh hak Nabi, harap, mereka tak ada macam tu. Tapi lepas mereka ingkar, tu hukuman dia kepada yang ingkar. Maka sebab itu, jangan siapa-siapa menyakitkan hati para awliya. Jangan. Jangan siapa-siapa menyakitkan hati ulama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab balasannya berat. Nabi kata, man azali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Nabi menyebut yang Allah kata. Allah sebut, siapa-siapa yang menyakitkan waliku, aku izin peperangan terhadap dia. Na'udzubillah. Maknanya Allah perang orang yang menzalimi, orang yang menyakiti kekasihnya. Apa dia kesannya? Yang pertama sekali, keras hati. Hati lembut-lembut tiba-tiba jadi keras dengan sebab menyakiti para wali. Kalau tak settle segera, lama-lama hati itu keras, mengakibatkan sehingga Allah SWT ada sana Muhammad, seseorang itu dia akan mati di luar daripada Islam. Na'udzubillah. Tercabut iman tu. Na'udzubillah. Jadi subhanallah, Allah SWT ada sana Muhammad, maka Nabi kata, dengan sebab inilah dihancurkan ummah yang terdahulu.
Maka sebab Nabi tahu itulah menyebabkan pada peristiwa Taif, ketika mana orang melontar Nabi dengan batu, Nabi pi Taif dengan baju warna putih, Nabi balik dengan baju warna merah penuh darah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi pi sehingga kasut Nabi penuh dengan darah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Nabi kata, ketika ada malaikat, Nabi dah Nabi dah telah lontar dengan batu. Darah dah mengalir. Darah Nabi itu dah mengalir. Masalah Sayyidina Muhammad. Oleh kerana darah itu dah mengalir dan darah itu telah menitik ke bumi, jadi ketika itu sunnatullah, ketika itu bala akan diturunkan. Itu sunnatullah terhadap menyakiti para Nabi, menyakiti para wali, menyakiti para ulama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ketika itu mailah malaikat-malaikat yang jaga gunung. Malaikat-malaikat yang menjaga gunung ni, jadi bila mana kami ke Taif baru ni, dua kali saya pergi melihat gunung-gunung Taif ni, kita tak tahu. Jadi mereka menyaksikan tamana tempat tu, mereka menyaksikan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, gunung-gunung tu menyaksikan ia telah berlaku pada Rasulullah. Malaikat yang jaga gunung ni telah minta kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, izinkan kami menghancurkan golongan orang-orang di Taif. Nabi segera menolak permintaan pohonan para malaikat yang jaga gunung tu. Jangan. Tu dia katakan Nabi bersifat dengan rahim. Bersifat dengan akhlak Allah. Nabi kata jangan. Baik, Nabi katakanlah hamba perancang habis, tak ada lah lepas Islam, keturunan lepas Yusuf. Langsung Nabi angkat, Allahumma ghfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Allah ampunkan kaumku, mereka tak tahu Tuhan. Dengan sebab itulah, jadi bangsa Taif, orang Taif yang kekal pada hari ini sebab doa Rasulullah. Mereka kena mensyukuri doa Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, tu akibat daripada menzalimi awliya Allah. Tujuh keturunan tak hidup, jadi padang jarak pada kekuatan. Hiduplah tapi hidup macam tu lah. Tujuh keturunan. Jadi Allah Maha tu pilang kawi, kena mengambil aktibar tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bumi yang pernah menyaksikan Allah turunkan bala dengan sebab menzalimkan insan. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ambil aktibar. Ni pergi syok, ni pantai, apa semua. Tahu tak bumi tu pernah kena laknat? Tuhan dah angkat dengan sebab rahmat dia. Jadi, mengambil i'tibar. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Pi mana pun, musafir, berrihlah, melancung, ambil i'tibar apa yang Allah buat.